Baik, terima kasih. Seterusnya, perkembangan banjir di Pahang. Jumlah penduduk terjejas banjir di daerah Kuantan terus mencatatkan penurunan selepas hanya sebuah sahaja lagi pusat pemindahan sementara PPS yang masih dibuka setakat pukul 2 petang tadi. Pengarah Angkatan Pertahanan Awam Malaysia APM Pahang, Colonel Zainal Yusof dalam satu kenyataan memaklumkan sebuah lagi PPS yang masih dibuka iaitu SK Kempadang yang menempatkan 77 orang daripada 19 buah keluarga. Cuaca baik sejak pagi tadi menyebabkan banjir surut dan penduduk dibenarkan pulang ke rumah masing-masing.